You mean? Yo. Batang sini ambil oksigen. Oh, okay. Mana? Ten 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 ten. Alam, waktu pilih dipakai ya. Who's need topi? Fuck this topi. Mana? Buang ah. Yay. Hai. Rambut, rambut, rambut aku. Ah. Salam. There we go. Mok, mok. Kenapa? Ui, panjang weh sujin dia. Ya. Yeah. Tu oh, bapak lah eh, beza gila tu. Boleh selan dalam tu. Jap, dalam lagi, dalam lagi. Boleh selan dalam weh. Dalam gila. Thank you, shit, Telvi. Shit, shit, shit. Thank you for make this shit. Ah, ah, jerung, jerung. Baik, Evin. Profesor, baik. Semua search lah dia ni. Semua benda dia research, baik. Ah, jap, jap, jap. Ni, bandar ni. Hello, bang. Kami kat rumah je, bang. Ada orang ke? Tolong order lah. Masak lah, bang, bandar. Mila Kandina. Oh, bapa oksigen tu panjang tu. Lagi ya. Wine gold. Nope. Fucking shark. Where the fuck are you, dude? Tak nampak bro dia. Mana dia? Aduh. Oh, dah lama. Bodoh ni syak. Belah. Belah habis. Jom lah. Mana, mana kau buat entropi ni, Mimi? Metal tu? Tak. Ada aduh, option dia. Orang dah kokol. Apa? Tak ada pun. Kau buat min tepi ni. Corner ni pecah. Alamak, tak ada kayu. Sekejap. Sekejap, ada kubat. Wine glue semua ada kat bawah. Dah habis lah, dah habis lah. Aku dah kutip semua. Wine glue memang, memang banyak kita pakai. Oh, banyak. Ada 20. Kita cari tempat lain lah. Sini dah habis lah. Ada lah. Ciao.